isu Allah Allah ana teruk hmm. kena pesan masalah, hmm. masalah ni. Pertama sekarang, kita tak larang orang nak sebut Allah Allah bukan hak kita. Hmm. Tapi kita sebut. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar zikir dengan ayat yang sempurna. Mungkin doktor banyak benda-benda yang dia nak lontarkan tu akan akan direspons kan. Okey, selalu dikaitkan orang-orang yang uh, mendalami hadis ni dia macam Tegas lah kan. Ah kerana dia mentajirih orang dan sebagainya. mungkin kurangnya tasawuf kan. Ya mungkin kurangnya. Tapi ada bak riqa' kan, kan, Bak kelembutan. Mungkin doktor boleh yeah. respon sikit. daripada penampak macam agresif <laughs> di mana tasawuf al-hadith. <laughs> Tadi eh uh, Prof Basri dah sebut yeah. berkenaan dengan Imam Nawawi yang menulis kitab uh, Riyadhus Salihin untuk mengembalikan manusia di zaman itu kepada tasawuf yang berasaskan kepada hadis. Hmm. Jadi maksudnya kalau kita baca Riyadhus Salihin itu banyak riwayat-riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengajar jiwa manusia. Hmm. Maka dinamakan dengan Riyadhus Salihin iaitu taman-taman orang saleh. Nak jadi orang saleh ambil daripada manusia yang paling bertasawuf sekali hmm. dalam dunia iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab itu kata Ibnu Mubarak pada sahihnya hadis itu telah ada kekayaan daripada kita mencari selain daripada itu. Hmm. Dan Imam An-Nawawi rahimahullah menulis kitab Al-Adhkar. Hmm. Zikir-zikir yang diambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi apa yang berlaku pada hmm. sebahagian orang-orang tasawuf hmm. pada hari ini, mereka telah tersilap langkah apabila sebahagian daripada mereka merasakan uh, hadis-hadis yang tidak ada asal, hadis-hadis yang dhaif itu uh, mungkin lebih bernilai daripada hadis-hadis hmm. yang sahih. Bahkan mungkin ada sebahagian daripada mereka menggunakan alasan yang kadang-kadang kita pun terfikir macam mana dia boleh keluarkan alasan ini. ni. Kita daif jadi kita pakai hadith daif lah. Hmm. Kan? Macam mana hmm. satu orang boleh gunakan alasan hmm. kita daif maka kena guna hadith daif. Hmm. Sedangkan para ulama itu telah menggunakan segala keupayaan hmm. mereka muhadisin telah menggunakan segala keupayaan mereka untuk menyaring hadis dan memastikan hadis yang sampai kat kita hmm. tu selamat daripada sebarang penyelewengan dan kesilapan dalam nukilan. Hmm. Itu pertama. Yang keduanya, Ustaz, um, sebahagian daripada mereka kadang-kadang, macam yang anda sebut tadi, hmm. dia bukan hanya rasa, um, dia bukan hanya sekadar meninggalkan apa yang disebut dalam hadis yang sahih, bahkan sebahagian daripada mereka kadang-kadang rasa apa yang diajar oleh guru itu lebih bernilai daripada apa yang ada di dalam hadis. Kan? Hmm. Itu yang kadang-kadang kita jadi rasa ralat sikit lah sebab bila kita mengajar hadis, dianggap seolah-olah macam oh benda ni tak menarik kan tapi bila uh, tok guru meng, mengijazahkan hmm. zikir ini sedangkan guru tu dia dia religius jelah hmm. oh, tapi dia rasa benda tu hmm. macam rare orang lain tak dapat mungkin mungkinlah kalau hadis sahih bukhari tu ramai orang boleh akses percuma pula tu dah ada dalam PDF dan sebagainya mungkin dia rasa benda tu tak menarik. ini ini penyakit yang mana yang kita sebut tadi tu hmm. Iaitu dia mungkin rasa diri dia nak kepada agama tetapi agama yang macam mana yang dia beramal itu untuk bawa Isu Allah Allah, anak teruk kena pasal hmm. masalah ni Pertama kita tak larang orang nak sebut Allah, Allah bukan hak kita hmm. Tapi kita sebut di dalam hadis Nabi SAW ajar zikir dengan ayat yang sempurna Subhanallah, Maha Suci Allah, Allahu Akbar, Allah Maha Besar Alhamdulillah segala puji bagi Allah. La ilaha illallah. La hawla wa la quwata illa billah. Sebab itu Syekh Shu'aib Al-Arnaud seorang tokoh besar hadis. Guru anak sendiri bila anak tanya Ada tak zikir mufrad Allah Allah hmm. Dia mengatakan Isu ni memang ada perbahasan Tapi hmm. dia mengatakan Zikir Nabi SAW Yang diamalkan oleh Nabi Yang dianjurkan oleh Nabi secara jelas Ialah hadis dengan yang Ialah zikir Yang datang dalam hadis tu Zikir dengan ayat yang sempurna hmm. Bila kita berzikir, kita panggil Allah Allah, ayat tu dia tak dia tergantung. Allah apa? Hmm. Sempurnakanlah ayat tu. Yang herannya, sebahagian daripada kita kita rasa macam Allah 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 tu dia rasa nak bagi kita hasil hati. dia kata Allah Allah Allah. Kalau disempurnakan ayat keluar daripada khilaf. Hmm. Dalam bab dia ajar keluar daripada, daripada khilaf. Keluar daripada khilaf. Hmm. Kerana betul isu ni ada polemik keluar daripada khilaf. Kau sebut alhamdulillah, tak ada siapa hmm. nak bantah. Sebut Allahu Akbar Tak siapa nak bantah hmm. Kerana inilah yang diajar oleh Nabi SAW Mungkin ada yang kata uh, Dalam hadis salam sahih Muslim Nabi kata Tidak akan berlaku kiamat Sehingga, sehingga tak ada ya. Sehingga tak ada lagi orang Sebut Allah Allah Tapi lah musnah Ahmad Itu dimaksudkan La ilaha illallah hmm. Kita kena faham hadis tu Berdasarkan kepada suasana Bila nak kiamat Tak ada lagi orang beriman hmm. Maka tak adalah Sebut la ilaha illallah Apatah lagi nak sebut Allah Memang tak adalah Jadi Hadis itu tidaklah Boleh menjadi hujah yang konkret hmm. Cuma Dari sudut kitalah hmm ada dua pandangan satu kata tak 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 menepati zikir yang oleh Nabi satu yang ni dia kata menepati tapi hadis yang sahih tunjuk apa hadis yang sahih Nabi SAW alaihi wasallam kata afdalu zikri la ilaha illallah hmm sebaik-baik zikir la ilaha illallah lepas tu dia kata bilal bilal sebut ahadun ahad ahadun ahad tu satu-satu yang tu dia nak satu kafir satu kufar dia nak memarahkan hmm. orang kafir Yang suruh bilal tu hmm. syirik hmm. maka sebab itu dia menetapkan satu-satu tapi bilal lepas pada tu tak ada pula riwayat dia mengulang-ulang perkataan itu hmm. jadi ada dah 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 orang kata pun Allah Allah tu dah dah ringkas dah hmm. dia pendekkan lagi hu hu ha ah ah itu pun jadi zikir. Jadi pada, pada hadia da mayari buka ila mayari lah buka hmm. warak dalam tasawuf tu bererti kau tinggalkan apa yang meragukan, meragukan. kau ambil apa yang, yang, yang pasti lakin, yang pasti hmm. makan pun pastikan soleh hmm. tu guru tak makan kalau benar. Kalau macam tu kenapa kau tak ambil saja benda yang pasti dalam hmm. zikir. Benda yang, yang jelas yang pasti, pasal. yang jelas Aa, yang diajarkan yang dinyatakan terus ada fadhilat. Hmm. Dan dalam uh, Tasawuf jugalah dah tentu. <tersendiri> <tersendiri> dan ada juga yang kata lah, dia kata um bila kita sebut Allah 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 bukankah Allah tu ada dalam quran jadi kita mengulang perkataan quran kita kata yang ni pun masalah juga sebab hmm. dalam dalam Quran juga ada perkataan iblis hmm. kalau kita ulang perkataan iblis hmm. pun adakah iblis, dikira iblis, kita iblis. membaca Quran hmm. ini pendalilan-pendalilan yang bagi saya takalluf hmm. maksudnya terlalu nak, terlalu nak, menundukkan dalil untuk hmm. mencari-cari benda tu tapi yang menariknya Ustaz Ahmad hmm. bila tangzikir Allah ni nak ringkaskan Allah hu Ah tapi bila tang puji daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam panjang hmm. kita kata afdalus salawat, salawat ibrahimiyah tak dia cukup, buat tak cukup-cukup tak cukup yang tu dia buat macam-macam selawat kata Nabi selawat tu tak salah kerana selawat ni doa hmm. kita boleh ambil apa-apa lafaz pun untuk berselawat hmm. kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam selagi mana maknanya hmm. adalah selawat hmm. tapi cuba kita nilai diri kita adakah kita ni bersungguh dalam nak berzikir kepada Allah seperti mana kita bersungguh berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mm. Dua-dua sama, dua-dua adalah ibadah. Tapi kenapa yang ni kita potong ringkas, yang tu kita mm. kita kita biarkan panjang-panjang. Mm. Kita seolah-olah macam kita tak konsisten. Ini ini problem. Mm. Saya tak kata sesat ke masuk neraka, mm. saya tak kata. Mm. Saya saya cuma kata kita nilai balik pendirian kita dan sikap kita itu je.